Perdana Menteri, dan saya rasa gembira dengan kehadiran begitu ramai luar jangkaan. Sebenarnya ini menzahirkan bahawa bahagian Bukit Gantang inginkan perubahan, dan dalam tempoh pada hari ini 114 hari pun mereka telah datang dengan begitu ramai di luar jangkaan kita. Jadi insyaAllah kita akan perkuatkan barisan kepimpinan untuk melaksanakan tugas-tugas dan tanggungjawab selain daripada merecu tanda kepada kewujudan transformasi UMNO bahagian Bukit Gantang ini dengan wujudnya Wisma UMNO ini dalam tempoh 24 bulan yang akan datang. Yang paling terdekat malam besok, di tempat yang sama, kita akan adakan Majlis Cinta Rasul. Kita bawa PU Salman dan Razi dan juga kumpulan nasyid. Jadi program kita akan berterusan, dan setiap minggu kita akan buat walkabout berdasarkan PDM-PDM. Kita pun dah berdialog dengan pengundi-pengundi muda, dan saya sendiri telah melantik dua pengundi muda yang mempunyai master dalam jawatankuasa UMNO bahagian sebagai jawatankuasa tambahan. Dan mereka saya bagi tanggungjawab secara terbuka untuk mendekati dan cuba melihat bagaimana approach yang selain daripada apa yang kita buat selama ini untuk mendekati generasi Y.